Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, kes baru COVID-19 sudah bawa 18.000. Berita sepenuhnya. Kementerian Kesehatan Malaysia hari ini merekodkan kes positif COVID-19 di bawah angka 18.000. Pengarah Kesehatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, negara mencatatkan 17.672 kes baru menjadikan keseluruhan kes positif COVID-19 dalam negara sebanyak 1.572.765 kes. Sementara itu, 7 negeri terus mencatat 4 angka yaitu Selangor 4.316 kes, diikuti Sabah 2.474 kes. 5 negeri lain mencatatkan jangkitan baru antara 1.000 dan kurang 2.000 kes yaitu Kedah, Sarawak, Pulau Pinang, Johor dan Kelantan. Sementara itu, Perak setakat 12 tengah hari tadi mengesan 952 kes baru, manakala Kuala Lumpur 891, Pahang 506, Negeri Sembilan 478, Terengganu 470, Melaka 363, Perlis 57, Putrajaya 24 dan Labuan 7 kes. Berita dipetik dari Malaysia Deadline. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.